Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada Borneo, Kota Kinabalu. Sabah lagi sekali, Sabah Malaysia ya. Sebab ada orang cakap ni Sabah di mana? Jadi saya selalu ulang-ulang, Sabah itu di Malaysia ya. Ya, bukan di Eropah. Okey, alhamdulillah apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang menjadi perbahasan untuk hari ini, untuk perkongsian pada hari ini adalah satu Alza all model di belakang kita nih. Jangan nampak plate number ya. Nih, Alza boleh kasih atas. Alza all model lah. Okey. Jadi apa yang menarik perhatian di sini adalah masalah kereta ni ialah masuk reverse. Dia termenung dulu. Dia termenung, dia mimpi dulu 10 saat hingga 15 saat baru dia masuk reverse. Dia masuk pun tu pun dalam keadaan terkejut dan RPM tinggi dalam 2000 hingga 1500. Ini di part 1 kita sudah ulas. Dan mungkin kameramen boleh ke sini untuk kita apa nama istilahnya ya. Untuk kita tengok apakah itu di part 1 tu. Part 1 yang ini. Yang banyak orang tanda jempol baru kemarin saya upload. Nih. Ini mungkin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih. Medium perantara antara kuasa injin kepada kuasa part 1. Alza Auto all model reverse termenung dan sentap baru jalan, punca dan solusi. Oke, sekarang ni part 2 lah. Oke. Jadi di part 2 ni kita lebih kepada membongkar isi perut. Kalau di part 1 ni kita bongkar luar-luar saja. Macam umpama kalau rumah tu baru pintunya dengan tingkapnya kita tengok dari luar. Tapi untuk part 2 ini kita bongkar semua isi perut dia. Jadi kita mau tengok apa sebab punca kepada masalah seal ataupun reverse, piston seal reverse tu apa yang terjadi sebenarnya, kenapa tidak boleh reverse, dan bagaimana keadaan clutch, bagaimana dengan one way bearing, bagaimana dengan dia punya direct drum. Direct drum ni hampir semua kereta kalau kita tengok cukup bernasib baik kalau ada kereta yang kita buka direct drumnya itu tidak makan. Jadi ini antara benda-benda yang kita akan bahas. Dan kita mau tengok planetary gear set, adakah dia calar dan jarang rosak lah. Gigi pinion semua ni jarang rosak, jarang. Bukan tidak pernah tapi jarang. Jadi kita di part 2 ni kita ingin membahas part 2 ni keadaan kenapa tidak boleh reverse. Apa punca-puncanya. Jadi jom kita ke sini. Di hadapan kita ni kita akan bermula A to Z dulu. Kita membongkar part by part. Kita akan bermula daripada di sebelah kanan saya ni. Kalau kita nampak, ya kita nampak yang ini adalah body valve dia. Body valve dia tidaklah seteruk mana tapi walaupun dia sumbat. Mungkin kameramen boleh ke sini sikit. Seperti mana yang saya cakap, body valve-nya kotor. Hari itu body valve di part 1 kita tidak buka. Ini kita sudah buka dia. Dan nampak kotoran ya. Kita nampak kotoran. Kotor, memang body valve-nya kotor. Walaupun kita cakap tidak berapa tapi tetap juga kotor. Ya, ini lapisan pertama. Ini lapisan lagi lain. Nampak ini kotor. Ya. Ini memang menunjukkan body valve. Body valve ini adalah satu macam mekatronik lah. Dia ada piston, ada di dalam piston rod. Piston rod tu ke kamera ke flash sikit. Piston rod tu yang di dalam lah. Ini yang di dalam. Ini dia punya keadaan body valve juga. Plate dia memang kotor. Kalau sudah begini hitam, memang orang ni tidak jaga minyak AT lah. Tidak jaga. Jadi punca-punca kepada berlakunya masalah apa nama piston seal keras, berlaku masalah sentap, berlaku masalah termenung dulu baru jalan, masalah bila pergerakan tu tidak smooth, pertukaran gear tidak smooth, boleh juga berpunca daripada body valve. Body valve ni umpama dia punya parit, dia punya aliran. Bagaimanakah aliran minyak tu lalu, di mana bila kita bawa PGD, dia akan PGD menggunakan apa istilahnya di sini, menggunakan itu manual valve ya. Manual valve-nya saya tidak tahu mana orang saya simpan sudah. Manual valve dia. Manual valve dia tiada sini. Tapi kalau kita nampak statusnya sini, memang apa istilahnya kotor lah. Daripada sini pun kita nampak kotor ya. Ini pun kita sudah nampak di part 1 pun kita sudah nampak kotor ya. Ini nampak kameramen kotor. Lagi sudahlah kotor, kemek lagi. Nah tuh nampak. Ini memang dia belasah habis lah, ni kesian terlanggar batu nih. Ini nak tahu lah, kita boleh ketuk ke apa, kita pelan-pelan lah. Kalau dia bocor apa boleh buat, gantilah kerangkes daripada dia keluar minyak. Ini kemek jangan pula kami kena tuduh harap ononya tengok lah ini video. Ini kemek sedialah ya. Jadi kita kasih tengok dari segi solenoid sudah diuji. Ini solenoid kameramen. Yang kedua adalah solenoid.
Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 solenoid ni. Kita sudah uji dia on juga. Dia ada lock up solenoid. Dia macam-macam lah, forward close solenoid semua dia ada. Jadi kita ada sensor-sensor yang kita uji. Takut nanti mechanical okey tapi ada solenoid tidak okey, nanti dia kerja 2 kali lagi, kena buka lagi. Jadi kita sudah uji yang kedua okey juga. Dan yang seterusnya bearing-bearing intermediate shaft, dia punya intermediate gigi ni kami panggil dia ni counter shaft. Counter shaft ni macam dia orang tengah lah antara differential di sini. Sini dia tengah, sini output dia lah. Dia punya apa nama istilahnya, dia punya output gigi lah, sini berpusing, sambung di sini differential. Dari belakang sambung sini. Kita tengok bearing selalu kita pernah jumpa di part lain tu ada, kita tengok di sini. Ini nampak. Orang panggil ini counter shaft. Kalau saya lah, tidak tahu orang lain. Dia macam orang tengah sini gigi output sambung di sini, kemudian daripada sini dia akan keluar dari sini tenaga tu hantar dengan differential di sini. Dan seterusnya differential bersambung dengan drive shaft. Jadi itu perbahasan. Jadi dia punya masalah untuk bearing dia okey juga. Ya, kalau kita nampak dia tidak ada juga bising lah. Tengok kameramen boleh ke depan sikit. Dia ada bunyi. Ada bunyi sikit tak? Ada sikit lah bunyi ya. Itu ada bunyi sikit tapi masih boleh pakai lah saya rasanya. Nanti kita cek betul-betul lah. Dia ada bising ke tidak, sebab ini tengok penggunaan pun kasar. Ada sikit bunyi ya. Boleh kameramen ke sini. Ada sikit lah tapi boleh pakai lagi lah ya. Okey, kita kategorikan dia tidak terlampau darurat. Okey, yang keempat kita tengok bahagian clutch pad. Jadi ini yang antara benda yang kita mau bahas paling penting ialah bahagian planetary gear set. Okey, dia punya planetary gear set tiada juga pecah ya. Selalu kita buat pengambaran janganlah cibik, kecuali kau mungkin pakai lori lah. Lori 4 wheel selalu pecah dia punya pinion gear ni. Selalu pecah ya, selalu dia pecah dia punya pinion gear. Okey, kita tahu bahawa planetary gear set paling penting ini adalah menentukan dia reverse dengan maju daripada planetary gear set juga. Berapakah nisbah kelajuan juga, dia jalan sun gear kah, dia jalan itu sun gear ataupun dia punya apa istilahnya ni ring gear kah dia jalan. Itu dipengaruhi oleh nisbah kelajuan juga. Jadi penting untuk kita tengok dia punya gigi, takut dia ada rompong-rompong planetary gear set. Okey, seterusnya kita tengok dia punya one way bearing. Kita tengok one way bearing, dia okey ke tidak okey. Kita tengoklah. One way bearing ni dia menahan satu arah saja. Kita tengoklah. Kita tengok dia okey ke tidak okey. Kita tengoklah. Dia boleh satu arah saja. Macam ni boleh satu arah tapi tidak boleh maju. Kita tengok dia okey jugalah. Ini semua okey. So yang kita mau dengar yang tidak okey dan punca-puncanya masalah ini kita tengok. Yang lain pun sealnya ini kita akan ganti. Okey. Yang seterusnya clutch pad ya. Okey, clutch pad yang lain untuk C4 tidak salah saya ni. Ni clutch pad dia pun haus juga ada sikit. Tapi yang ketara tu adalah yang reverse clutch punya. Coba tengok reverse clutch. Ni reverse clutch ketara. Nampak ni? Besi habis sudah, kameramen tengok besi. Ni habis sudah. Kenapa reverse clutch ni selalu habis? Sebab dia ada 2 biji siap clutchnya. Kenapa ada orang engineer letak 2 biji? Sebab tiada juga orang memandu reverse teruskan. Tapi beginilah efeknya. Nampak tinggal besi. Nampak? Dia ada 2 saja. Yang lain tu banyak. Nampak ni clutchnya. Banyak ni kan? Clutch dia banyak tu. Nampak? Ini forward semua. C1, C2, C4. Semua dia pakai clutch lah. Cuma untuk reverse clutch kalau tengok 2 siap clutchnya. Dah lah 2 habis lagi. Ni nampak ni. Reverse clutch dia habis. Nampak dalam kamera habis ya. Dan kalau kita nampak kenapa dia boleh jadi habis. Boleh satu disebabkan oleh faktor usia ataupun faktor nama istilahnya ni faktor mungkin pemanduan juga. Dan juga kalau kita nampak kenapa reverse tidak boleh selain daripada kelasnya mau habis. Kita tengok tinggal besi. Kita compare dengan kelas-kelas lain Kita ambil kelas lain. Coba tengok. Ini yang tidak habis lah. Ini nampak. Tebal lagi ya. Nampak ini besi sudah mau nampak. Ini sebetulnya tidak boleh nampak besi. Ini besi. Ini kelas sudah nampak. Ini kita nampak tebal sudah dia punya clutch. Yang ini besi sudah. Okey, dia tebal. Kelas yang bagus. Tapi yang lain-lain tu kita tengok ada juga makan sikit. Dan yang lain-lain macam ini C4 tidak salah saya. Okey. Ini tebal lagi, ada yang tebal tapi ini kita ganti semua, ada yang makan sikit. Jadi kita ganti juga. Tapi yang paling penting ini si clutch, dan yang mendorong clutch tu tadi reverse ke tidak adalah dia punya reverse clutch. Ini kalau kita nampak reverse clutch dia piston seal reverse
reverse. Ini piston seal untuk reverse, dia duduk paling bawah. Dan kalau kita nampak dia ada koyak di tepi ya. Kameramen boleh nampak sini ya. Saya tidak tahu di mana sudah dia. Dia ada koyak dan keras ya. Kita nampak sini. Tidak tahu mana sudah rabun sudah mata nih. Ada koyak sini ya. Ini getah ini tidak boleh koyak nih. Ini nampak nih koyak nih. Boleh tengok kameramen. Dia sedikit pun koyak tidak boleh. Ini koyak nih nampak nih. Nih. Ini koyak nih. Nampak koyak nih koyak nih. Ini bila koyak dia keluar pressure lah. Bila dia keluar pressure, itu yang jadi masalah yang kita tengok di video 1, dia keluar pressure sini. Bila tinggi baru dia bukan koyak habis. Kalau koyak habis, reverse pun tidak mau. Ini sekarang ini reverse, tunggu dalam 20 second, 15 second atau 10 second. Ada kira-kira dia panas ke tidak, dia baru masuk. Itu pun dia masuk terkejut. Kenapa? Apabila minyak tolak sini, mekanisme minyak menggunakan perantara body valve, dia tolak di sini. Dia tolak saja di piston, dia akan tekan yang 2 biji tadi itu. Mana tadi itu? Nih. Yang ini, kan dia tolak saya begini, dia tolak, dia akan gerakkan ini dia tahan itu mangkuk ayun tuh. Ini dia punya nih mangkuk nih. Dia tahan, lepas itu dia akan tolak arah, tetapi berlakunya leaking. Berlakunya dia punya istilahnya pressure leak yang kita gambar. Jadi masalah dia reverse nih bermasalah ya. Dia punya piston seal nih bermasalah koyak. Oke, itu yang pertama. Yang kedua adalah kelas dia tadi masalah. Yang ketiga, kereta ini bermasalah. Ada 3 masalah kereta Alza nih. Kalau tidak silap saya, selain daripada kelas reverse dan juga piston seal reverse, dia punya mangkuk-mangkuk ini kita akan ganti dia punya piston seal yang lain. Untuk C1, C2 punya piston ini semua. Ini semua kita akan ganti juga. Cuma yang menjadi persoalan sekarang ini adalah macam mana mau cakap ini yang paling kita takut dan memang terjadi dengan ini. Kameramen boleh kasih flash dia. Coba tengok sini. Kameramen nampak nih. Habis sudah direct drum, habis makan. Nampak nih, kameramen? Nampak kameramen nampak jelas Nih, kuku pun tidak boleh limpah sudah. Oh, makan Nah, habis. Bila sudah begini, kalau dia reverse pun injut-injut juga nih. Jadi ini kena gantilah. Jadi minta maaf pada owner, bukan kita mengambil kesempatan, tetapi ini reality dia makan Boleh kamera nampak betul-betul ini makan nih. Kasih nampak nih. Betul-betul makan Jadi mau tidak mau terpaksa ganti ini direct drum. Jangan pula inilah, bukan kita sengaja mau cas lebih. Tapi itulah hakikatnya kereta yang sudah berumur 10 tahun. Tapi minyak gearbox kita tidak jaga barangkali. Ataupun kita juga tidak salahkan owner. Mungkin dia owner orang yang ketiga. Mungkin owner force sudah memang begini. Jadi kita tidak dapat tidak dapat mau salahkan siapa betul siapa benar. Yang penting benda sudah jadi, settlekan saja. Dan kita beritahu apa yang real. Dia punya clutch. Ini adalah memang terus terang mahal sebab dia direct drum. Dia punya permulaan gerakan ini daripada direct drum nih. Jadi kalau direct drum ini bermasalah, nanti dia akan jacking juga, reverse pun jacking, forward pun dia jacking. Walaupun dia masuk, tapi dia secara tidak smooth. Sebab berlakunya luka di kawasan sini. Ya, dia sambung di sini. Kalau kita nampak, nampak. Di sini. Dia luka. Jadi bila dia luka begini, biasanya minyak lah, tidak jaga. Dan oil pumpnya, oke, saya bahas terusnya. So ada 3 masalah kereta ini, reverse clutch dan reverse piston, dan juga direct drum masalah. Dan yang seterusnya, oil pump. Saya tidak nampak lagi dia punya masalah. Setakat ini dia oke lah. So, kalau oil pump dah oke, langsung tidak bergerak itu kereta. Sebab minyak tiada yang pump. Sebab oil pump maksudnya dia isap dan dia juga hantar pergi torque converter dan juga hantar ke body valve. Itu fungsi oil pump. Ya, yang memusingkan engine dengan ini itu fungsi torque converter. Yang tukar gear 1, 2, 3 itu fungsi mangkuk, piston dan juga seal-seal yang lain bekerja sama. Ya, dan juga ini kita ada sanggil apa semua nih. Kita tengok untuk kelas yang ini minta maaf saya tertinggal. Saya tengok di sini. Ini masih oke. Walaupun dia oke kita ganti satu. Tengok tulisan pun masih ada. Betul? Tapi adakah kalau kita tidak jujur ini tidak payah gantilah, tapi kita gantilah alang-alang sudah buka. Kita buka ganti alang-alang kan. Yang teruk sekarang adalah reverse clutch dan piston seal reverse. Itu dan juga direct drum. 3 yang masalah ini kereta. Direct drum, piston seal reverse dan juga clutch reverse. Oke, jadi ada 3 masalah. Jadi terjawablah persoalan kenapa kereta ini lambat reverse. Oke, jadi itu sahaja sekadar perkongsian. Anda tahu berapa menit sudah? 14 menit kalau kita nampak, saya ulang sedikit lagi ya. Saya compare tadi Mungkin ada yang tak paham nih. Saya tengok ini ada tulisan lagi masih bagus Ini forward clutch-nya masih oke. Ada gear 1-nya, gear 2 sampai 4. Ada yang oke lagi. Coba kalau kita nampak tengok tebal kan tidak? Nampak nih. Tipis kan? Ini tebal lagi. Nampak? Dia gelap. Ini tinggal besi. Nampak? Saya ulang-ulang ini sebab nanti orang cakap, macam oke aja saya nampak tuh. Sebab
itulah kita ulang-ulang, mudah-mudahan bila kita ulang dia apa nama lebih jelas lah. Jadi so ada yang komen di YouTube saya, dia bilang kenapa benda yang sama diulang-ulang, sebab daya tangkap orang tidak sama. Ya, jadi saya harap saya ulang-ulang tuh untuk lebih ingatlah, orang lebih berkesan lah diulang-ulang kan. Jadi minta maaf salah. Yang kedua, diulang-ulang kadang-kadang ide ini spontan, kita tidak pakai skrip. Kadang-kadang diulang-ulang untuk cari ide baru. Begitu. Oke, jadi itu saja, sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share. Jadi minta maaf sekiranya video ini agak kelengkabut, so kita setiap penggambaran itu semua spontan. Semua spontan, tidak ada yang kita baca skrip dulu 2-3 hari. Ini pokoknya keluar ini hari juga kita cakap. Jadi memang spontan lah. Oke, jadi itu saja penggambaran hari ini insyaallah. Sekian, assalamualaikum. Subscribe sudah kah? Tolong subscribe, like dan share. Sekiranya info ini bagus. Oke, jagalah minyak Giabu Anda, jangan tunggu obohol baru kita mau jaga. Jadi sudah terlambat. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.